Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menggunakan hari baru untuk kehidupan kita pada pagi yang penuh barakah ini. Berkatan pagi sebagaimana didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah untuk umatku pada awal-awal pagi mereka. Jadi sebab itu masa pagi ini di antara masa yang sesuai untuk paling sesuai lah, untuk kita beribadat kepada Allah, untuk menuntut ilmu, untuk menghafal, untuk berzikir dan sebagainya. Jadi jangan sia-siakan masa pagi dan manfaatkanlah masa pagi ini untuk kerana dia merupakan masa yang paling bernilai dan yang paling berharga. Sekurang-kurangnya seorang mukmin, dia bangun pada waktu pagi, dia akan menghadap Tuhannya lebih dahulu sebelum dia melakukan sebarang perkara yang lain, kan tidak ada yang lebih penting, yang lebih mahal, yang lebih bernilai daripada menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Taala sekalian, kita sambung dalam pembacaan kita daripada kitab Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus. Kita masih lagi berada dalam mukadimah bab yang kedua, kenaan dengan jalan-jalan penyucian jiwa, ataupun yang diterjemah oleh penterjemah kita induk sarana tazkiyah. Induk iaitu pokok ataupun ibu bagi jalan-jalan untuk kita menyucikan jiwa. Kata pengarang Syekh Sayyid Hawa rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumi fi daraini amin, berbagai taklif ilahi tercurahkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah mencurahkan berbagai perintah. Taklif makna perintah. Allah Taala curahkan, Allah Taala turunkan kepada manusia untuk kemaslahatan individu dan masyarakat. Semua yang Allah Taala turunkan, Allah Taala curahkan, sama ada dalam Al-Quran atau dalam Sunnah, tujuannya adalah untuk maslahat manusia, merangkumi individu dan masyarakat. Sementara itu, tidak ada kemaslahatan bagi individu dan masyarakat kecuali dengan menyucikan jiwa individu. Karena masyarakat itu dibentuk oleh individu juga. Jadi sebab itu kemaslahatan itu duduk pada tazkiyah, pada penyucian nafsul fard, jiwa individu. Oleh kerana itu, di antara taklif ilahi, perintah Allah Subhanahu wa taala yang terpenting adalah apa yang bisa membersihkan jiwa. Di antaranya adalah salat itu sendiri. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat menegah kamu daripada inna salata, sesungguhnya salat menegah daripada perbuatan keji dan juga munkar. Dan diikuti selepas itu Allah Ta'ala menyebut wala dzikrullahi akbar, dan sungguhnya faedah yang kamu dapati dengan mengingati Allah daripada salat itu lebih besar dan besar faedahnya. Titik awal dan akhir dalam taklif ilahi adalah tauhid. Jadi dalam bahagian ini Syekh Sayyid Hawa dia akan senaraikan dulu pada kita wasail tazkiyah itu. Dia akan senaraikan terlebih dahulu pada kita secara umum dalam mukadimah ini satu persatu wasail atau sarana tazkiyah
Kemudian selepas itu barulah dia akan perincikan. Dia sebut dulu secara umum, kemudian diikuti dengan perincian dalam fasal-fasal yang berikutnya. Jadi yang pertama kata dia, titik awal dan akhir dalam taklif ilahi adalah tauhid yang membersihkan jiwa dari berbagai karat kemusyrikan dan berbagai akibatnya. Akibat daripada jiwa yang syirik, yang menyentuhkan Allah, seperti ujub. Ujub itu bahasa kagum dengan diri sendiri, yang merasakan diri lebih daripada orang lain. Ghurur terpedaya dengan diri sendiri, sama ada dipedaya oleh nafsu sendiri ataupun dipedaya oleh syaitan, dengki dan lain sebagainya seumpamanya, iaitu karat-karat hati. Sesuai dengan sejauh mana tauhid itu tertanam dalam jiwa, sejauh itu pula jiwa akan tersucikan dan memetik berbagai buah tauhid, seperti sabar. Kalau tadi buah syirik, buah ataupun kesan jiwa yang penuh dengan syirik ni, akan lahirlah jiwa yang riak, jiwa yang ujub, sum'ah, dan jiwa yang dengki, dan jiwa yang ghurur dan terpedaya, jiwa yang sombong dan sebagainya. Itu dia punya kesan daripada jiwa musyrik. Sama ada syirik kecil ataupun syirik besar. Kita orang Islam mungkin tidak ada syirik besar, iaitu menyembah berhala dan sebagainya, tapi kita masih tidak selamat daripada syirik yang kecil, iaitu menduakan Allah SWT dalam qasad atau dalam niat, dalam tujuan hidup. Jadi kalau syirik membuahkan penyakit-penyakit hati, sesuai dengan sejauh mana tauhid itu tertanam dalam jiwa, kata Syekh Hawa, sejauh itu akan tersucikan jiwa, dan jiwa itu dapat memetik berbagai buah tauhid. Apa buah tauhid? Kata Syekh Hawa, iaitu sabar, syukur, ubudiyah. Ubudiyah itu perasaan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tawakal, mana sentiasa berserah kepada Allah. Redha, yakni hati kita sentiasa menerima apa saja ketentuan Allah. Takut, mengharap, ikhlas, jujur, sidq, jujur, dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, tauhid adalah permulaan dan penghabisan, akhiran. Tauhid dalam perjalanan kita menyucikan jiwa ini, tauhid adalah permulaan, tangga yang pertama, dan juga sekaligus dia juga adalah pengakhiran dan tujuan yang ingin dicapai. Jadi sebab itu kita bermula sebagai seorang Muslim dengan kalimah La ilaha illallah. Kita hidup pun dengan La ilaha illallah. Tiap kali kita menaikkan salat, tidak akan sunyi daripada kita bersyahadah asyhadu an la ilaha illallah. Dan kita mati pun, kita mengharapkan kalimah yang terakhir yang kita ucapkan adalah La ilaha illallah. Kita berpisah dengan kalimah La, kita berpisah dengan dunia melalui kalimah La ilaha illallah. Jadi sebab itu sebagian mufassir mentafsirkan doa yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surah Al-Isra, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraj sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wahai Tuhanku, ini doa yang Allah Ta'ala ajar supaya Nabi SAW ucapkan. Rabbi adkhilni, wahai Tuhanku, masukkanlah daku mudkhala sidqin, melalui pintu masuk yang benar. Wa akhrijni, dan keluarkanlah daku melalui pintu keluar yang benar. Kata ulama, pintu masuk yang benar itu La ilaha illallah. Pintu keluar yang benar juga La ilaha illallah. Waj'al li, dan jadikan untukku min ladunka, dari sisimu, sultanan nasira,
hujah yang bantu. Hujah yang bantuku untuk meneguhkan iman dalam hatiku ataupun dalam dakwah. Hujah yang bantuku untuk menyampaikan dakwah, meyakinkan orang kepada dakwah yang aku sampaikan. Sebahagian ahli tafsir mentafsirkan sultan ini kekuasaan. Kekuasaan yang bantu untuk menegakkan syariat Allah. Jadi masukkan aku, yakni ke kubur, sebagai tafsir gitu. Masukkan aku ke dalam kubur dengan melalui pintu masuk yang baik, yang benar, iaitu la ilaha illallah. Dan keluarkanlah, ini bangkitkan aku dari kubur nanti untuk hadir di mahsyar juga dengan ataupun juga melalui pintu masuk yang pintu keluar yang benar, iaitu pintu la ilaha illallah. Sekalipun ia merupakan sarana utama dan tazkiyah nafs. Ia di sini tauhid. Sekalipun tauhid merupakan sarana utama dalam tazkiyatun nafs, namun kami, kata Syekh Hawa, menyebutnya hanya akan menghuraikannya atau menyebutkannya dalam bab yang ketiga, bukan dalam bab yang kedua ini. Ketika membahaskan berbagai maqam iman dan keyakinan, iaitu tujuan bab yang berkait dengan maqasid tarbiyah, tazkiyah, tujuan tazkiyah, iaitu untuk meneguhkan iman dan juga keyakinan kepada Allah Ta'ala. Di antaranya ialah dengan meneguhkan tauhid. Oleh sebab itu kami menjadikan sarana pertama, sarana ini wasilah pertama dalam tazkiyah adalah salat. Jadi dalam bab yang kedua ini yang berkait dengan wasail tazkiyah, sarana tazkiyah, yang mula-mula sekali yang dia senaraikan jalan penyucian jiwa yang mesti kita mulazamah dengannya, berterusan kita melakukannya, dan saya jiwa kita akan suci, akan bersih, iaitu salat. Salat berikut sujud, rokok dan zikirnya. Mana salat bersama dengan sujudnya, rokoknya dan zikir-zikir yang ada dalamnya, membersihkan jiwa dari kesombongan kepada Allah dan mengingatkan jiwa agar istiqamah di atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang mengerjakan salat, dia mengingati Allah sambil berdiri, sambil duduk. Itu dia mengingati Allah dalam situasi. Bahkan dia meletakkan dahinya ke tempat sujud. Dia meletakkan dahinya di tempat sujud. Jadi orang mengerjakan salat, dia merendah diri kepada Allah. Dia menyerahkan, dia pasrah hidupnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah akan menjaganya, akan membimbingnya. Dan Allah akan sebesar-besar bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba yang dia pilih, ialah dia menyucikan hati hamba tersebut, sehinggalah hamba itu nanti di akhirat menghadapnya dengan hati yang bersih. Sebagaimana dalam surah Asy-Syu'ara, Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti adalah hari yang tidak berguna lagi sebarang harta dan anak pinak, illa man atallah, melainkan orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera, hati yang bersih. Jadi sebab itu tanda kasih Allah Ta'ala kepada kita ini ialah dengan dia membersihkan hati kita, iaitu melalui salat. Melalui salat, kerana dalam salat itu orang hamba itu dia membuang kesombongan diri dia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah akan melimpahi kehidupannya. Salat, kata dia, salat membersihkan jiwa dari kesombongan kepada Allah dan mengingatkan jiwa agar istiqamah di atas perintah Allah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 25, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, sesungguhnya salat dapat mencegah perbuatan keji dan munkar. Kemudian sambung ayat ini, wala dzikrullahi akbar, dan benar sesungguhnya mengingati Allah itu paling besar faedahnya yang kamu perolehi daripada salat. Jadi salat ini ada dua lah.
ada dua faedah besar. Paling besar iaitu mengingati Allah. Faedah yang kedua yang juga besar walaupun tidak sebesar yang pertama, iaitu menjadi benteng diri daripada keji dan juga mungkar. Oleh kerana itu, kedua ibadah ini, kemudian jadi salat merupakan salah satu sarana tazkiyah, jalan penyucian jiwa. Kemudian setelah itu kami sebutkan apa yang kami anggap lebih masuk ke dalam sarana. Yang ini tuan-tuan bersekalian kena pindah sikit. Bukan lebih, turut. Kemudian setelah itu kami sebutkan, setelah salat, kami susulkan dengan menyebutkan apa yang kami anggap turut masuk ke dalam sarana tazkiyah, iaitu zakat dan juga infak. Zakat dan infak bisa membersihkan jiwa dari sifat bakhil dan kikir dan menyadarkan manusia bahawa pemilik harta yang sebenarnya adalah Allah. Jadi antara perkara yang mendorong pada penyakit jiwa, penyakit rohani ini adalah terlalu sayangnya harta. Terlalu sayang pada harta. Jadi sebab itu dengan mengeluarkan zakat dan juga kita berinfak, menunjukkan bahawasanya bagi kita harta ini bukan untuk kita jadi hamba dia, sebaliknya dia menjadi hamba kita untuk kita bakti kepada Allah. Maka sebab itu kita gunakan harta kita ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu, kedua ibadah ini iaitu zakat dan infak termasuk sebahagian dari sarana tazkiyah. Nah, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Lail, alladhi yu'ti malahu yatazakka, yang menafkahkan hartanya di jalan Allah untuk membersihkannya. Sama ada untuk yatazakka, sama ada untuk membersihkan harta itu daripada kekotoran atau membersihkan jiwa dia sendiri. Ya, daripada sifat kikir, daripada kebergantungan pada harta dan sebagainya. Ini surah Al-Lail ini Allah Ta'ala menyebutkan sebelum Allah menyebut ayat ini, Allah menyebutkan dulu berkenaan dengan neraka. Neraka ini akan dimasuki oleh al-ashqa, orang kafir, orang yang bakal celaka, bakal binasa. Wa sayujannabuhal, namun neraka ini akan dijauhi dia orang-orang bertakwa. Orang yang paling bertakwa akan dijauhkan Allah daripada neraka. Siapa orang yang paling bertakwa itu? Bawalah ayat ini. Iaitu kata Allah, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Dan antara sifat orang bertakwa ialah orang yang memberikan hartanya, itu dengan zakat ataupun infak ataupun jamu makan orang lain ataupun wakaf dan sebagainya. Ya tazakka, kerana dia ingin membersihkan jiwanya. Kemudian puasa, diikuti dengan puasa. Puasa merupakan pembiasaan jiwa, pembiasaan jiwa untuk mengendalikan syahwat perut dan kemaluan. Sehingga dengan demikian termasuk sarana tazkiyah. Oleh kerana puasa ni juga mempunyai peranan yang cukup kuat kepada jiwa, iaitu dia membiasakan jiwa kita untuk kita mengawal syahwat perut ataupun syahwat kemaluan. Maka dia juga termasuk dalam sarana tazkiyah. Sebagaimana firman Allah, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu, kata Allah, agar kamu bertakwa. Jadi Nabi sini pun bila sebut takwa, Nabi tunjuk dadanya. Takwa hahuna, kata Nabi. Takwa di sini, takwa di sini. Jadi takwa dalam batin, dalam hati itu, setelah itu barulah terjelma kepada percakapan, mata, telinga dan sebagainya. Jadi bila takwa, puasa itu melahirkan kita menjadi orang bertakwa, makna melahirkan kita menjadi orang yang bersih jiwa. Membaca Al-Quran, diikuti dengan baca Al-Quran.
Di antara sarana tazkiyah juga dalam baca Al-Quran, dapat mengingatkan jiwa kepada berbagai kesempurnaan yang dikehendaki oleh Allah daripada manusia. Yakulul kamalat. Kerana dalam ayat-ayat Allah SWT ini kita akan bertemu dengan perintah-perintah Allah, ganjaran dijanjikan Allah kepada orang beriman. Kita akan bertemu dengan kisah-kisah para Nabi, kisah awliya Allah as-salihin. Kita akan bertemu dengan syurga. Kita akan bertemu dengan peringatan-peringatan Allah tentang maksiat, tentang dosa, tentang syurga, tentang orang-orang dibinasakan Allah dan sebagainya. Maka membimbing kita menuju kepada kesempurnaan. Karenanya ia merupakan kerana Al-Quran memperingatkan kita kepada kesempurnaan jiwa, maka kerana itu ia merupakan salah satu sarana tazkiyah. Jadi dalam proses penyucian jiwa ini, salah satu perkara yang selalu perlu kita lazimi adalah banyak baca Al-Quran. Dan apabila dibacakan kepada mereka, firman Allah, وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Surah Al-Anfal. Apabila dibacakan kepada mereka, ini orang-orang yang beriman. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, ini ayat Allah, bertambahlah iman mereka karenanya. Jadi jelas ayat ini bahasanya baca Al-Quran ini akan menambahkan iman. Dan sekaligus membersihkan hati, kerana iman ini bertempat dalam hati manusia. Berbagai zikir yang bisa memperdalamkan iman dan tauhid dalam hati. Dan itu juga di antara sarana tazkiyah ialah bermacam zikir, berbagai jenis zikir. Sama ada la ilaha illallah, sama ada tahlil, itu la ilaha illallah, ataupun tahmid, alhamdulillah, tasbih, subhanallah, ataupun hauqalah, la hawla wa la quwwata illa billah, ataupun hasbunallah, hasbiyallah wa ni'mal wakil, dan sebagainya. Bisa dapat memperdalamkan iman dan tauhid dalam hati. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah itu hati menjadi tenteram. Dengan mengingati Allah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hati yang menjadi tenteram. Dengan demikian, jiwa bisa mencapai darjat tazkiyah yang tertinggi. Jadi dengan zikrullah, jiwa dapat mencapai darjat tazkiyah yang tertinggi, di mana Allah Ta'ala memanggil jiwa yang itmi'nan ini, iaitu nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenteram, yang teguh, yang mutmainnah, jiwa yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Tuhanmu, radiyatan, dengan penuh redha, yang mana kamu redha pada Tuhan, mardiyah, dan juga kamu diredai oleh Tuhan, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma dalam bahasa Melayu, selalu para penterjemah mushaf, dia selalu menterjemahkan al-mutmainnah ataupun tatma'innu, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah dengan mengingati Allah, tatma'innu, diterjemah yang tenteram, dan tenteram hati. Jadi begitulah juga an-nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang, jiwa yang tenteram. Maksudnya terjemahan itu tidak begitu sempurna untuk mengungkapkan hakikat mutmainnah itu. Yang kanan kalau kita rujuk dalam tafsir, di antaranya dalam tafsir jalan lain, yang paling ringkas, dia kata jiwa yang nafsul mutmainnah, iaitu an-nafsu al-mu'minah, yang jiwa yang beriman, maknanya yang teguh dalam iman, yang tetap, yang tidak ada kesangsian lagi, yang tidak pernah meragui Allah Subhanahu Wa Taala, agama Allah, Rasulullah, yang tidak berbolak-balik lagi. Dan ini lebih sempurna penafsiran ini bila kita rujuk dalam tafsir At-Tabari. Di mana dalam tafsir At-Tabari kata dia, ya'ni bil mutmainnah, yang dimaksudkan dengan al-mutmainnah ialah allati itma'annat, iaitu an-nafsu al-mutmainnah. Yang dimaksudkan al-mutmainnah itu ialah jiwa yang itma'annat ila wa'dillah,
Ya, itminan kepada janji Allah. Maknanya yang teguh kepada janji Allah. Mana alladhi, janji yang mana Allah menjanjikannya ahlul iman kepada orang beriman. Mana jiwa yang mutmainnah ini adalah jiwa yang teguh, yang yakin penuh kepada janji Allah. Janji Allah kepada orang beriman di dunia semasa mereka berada di dunia, minal karamah, bahawa mereka akan diberi kemuliaan fil akhirah, di akhirat, fasaddaqat bidzalik. Maka oleh kerana jiwa ini percaya ataupun yakin penuh kepada janji-janji Allah ini, maka itu yang menyebabkan dia percaya penuh. Oleh kerana dalam jiwa itu apa sahaja yang Allah Ta'ala ceritakan dan dia dapat menerimanya, dan tenang, maknanya teguh hatinya, dia orang panggil apa, tidak ada sebarang keraguan. Maka sebab itu dia percaya, dia yakin penuh, dia percaya penuh kepada janji-janji Allah itu. Jadi sebab itu an-nafsul mutmainnah, wallahu alam, maksudnya yang paling tepat untuk kita terjemahkan ialah jiwa yang teguh. Jiwa yang teguh, yang tetap di dalam keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikir dan fikir diikuti selepas itu adalah tafakkur, fikir. Zikir dan fikir adalah dua sejoli yang dapat membukakan hati manusia untuk menerima ayat-ayat Allah, kebesaran Allah. Kita berhenti di sini pagi ini, insya-Allah nanti kita sambung lagi dalam bacaan kita yang lain, insya-Allah. Ada siri yang lain, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Ya, sama. Terima kasih Ustaz. Jumpa lagi, insya-Allah.